bekerja sebagai pengurus kedai surprise delivery dekat MUA ni. Kita ada buat buket pernah hari lahir, convocation, anniversary. Contoh ada customer nak hantar barang, kita pun boleh buat juga custom made lah. Ataupun kita pun ada menyediakan buket yang ready stock dekat kedai. Saya nak ucapkan banyak-banyak penghargaan, terima kasih kepada Kerajaan Negeri Johor, terutama PUJB lah, kerana bagi inisiatif ni dekat perniagaan kami lah.